Nobody wants to be a grenade. Yeah. Yeah. Yeah, Hussein! Hey, man! Hey, boy! Get out of there, push out there! Same crash! Guru, Melis, tak aku pergi pula sama udar. Apa? Nak jadi gitu tolak dah. Ya si. Hah? Si be har putar dia. Putih mana dai? Mau tuh gimana sih? Ente bau jar kapai. Ente kapai ni jar. Ayo. Sarai bagi pukul dia cuy. Hai ni. Bukit dia.